Baik, bicara Sarawak minggu ini akan memberikan fokus kepada peranan Petros serta sambutan warga Bumi Kenyalam mengenai syarikat petroleum negeri terhadap industri minyak dan gas. Juga, warga negeri Sarawak bakal menikmati perkhidmatan laluan LRT yang akan diumumkan pada hujung bulan Mac ini. Cadangan pengwujudan petroleum Sarawak Berhad, Petros wajar mengambil kira usaha mengembalikan zaman kegemilangan Bandar Raya Miri. Itu saranan Ahli Dewan Undangan Negeri Senadin, Datuk Lim Kim Shin, yang menyifatkan bandar raya itu mempunyai banyak kelebihan berdasarkan penglibatan lebih 100 tahun dalam industri minyak dan gas. Beliau juga berkata langkah pertama yang perlu diambil adalah menjadikan Bandar Raya Miri sebagai pangkalan dan lokasi ibu pejabat Petros. Penubuhan Petros itu dilihat mengembalikan hak Sarawak menerusi Perjanjian Malaysia 1963, MA63, yang terhakis secara tidak sengaja. Ia langkah penting kerajaan negeri dalam usaha mengukuhkan ekonomi sekaligus tidak terlalu bergantung kepada dana persekutuan bagi membangunkan negeri itu. Petros yang ditubuhkan tahun lalu itu turut diberi lesen untuk beroperasi selari kepada kuasa yang ada pada kerajaan negeri. Tinjauan kru Astro Awani mendapati warga Bandaraya Kuching menyambut baik penubuhan Petros yang bakal mengubah corak ekonomi di negeri ini. Mereka berharap langkah itu sebagai usaha memperoleh 20% royalti minyak dan gas Sarawak. Di samping itu, Petros juga bakal memberi peluang pekerjaan kepada anak tempatan sendiri dalam industri minyak dan gas. Ketua Menteri Sarawak, Dato' Abang Johari Tun Openg bakal mengumumkan laluan bagi transit aliran ringan LRT hujung bulan ini. Katanya pembinaan LRT itu bukan sekadar perbualan kosong namun perlu perancangan teratur selain masih dalam perbincangan mengenai kos. Sebagai permulaan, pembinaan LRT itu akan menghubungkan laluan kawasan Kuching, Samarahan dan Serian.